Abang, kita nak pergi mana ni? Tengok buah. Tengok buah. Kita dekat Selangor Farm Valley. Kita naik train. Naik train boleh. Okey. Umi pun dah ready dengan baby? Ya, jom. Adik, okey tak? Okay. Dengan towel dia. Okey, let's go. Ada baca apa tu? Oh. Ada rusa, ada arnab. Ha, ada rabbit. Memang. Sedap, dek? Wow. Wow, abang beli benda apa tu? Kan apa tu? Jagung. Jagung dengan kacang botol. Tengok. Tengoklah dua-dua. Wah. Wow. Dekat ni bang? Kita dekat dalam train. Dalam train. Best adik? Best. Afi. Afi. Hey. Afi. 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 Adik, kenapa? Jomlah jalan. Oh. Hey. Dia. Jalanlah. Dia rasa gaya sebab bawah tu kan nampak. Boleh see through. Jom, jom. Jom. Jom adik, jom. Bye-bye. Jalan kat batu. Oh oh. Pandai dia. Dia tak nak ikut. Sini, sini. Sini, sini. Oh, pandai nak ikut batu. Takut dia. Oh, tak nak. Nilai.
buat siomay. Buat jeruk sedap meh, buat jeruk sedap. Dia buat hal dia je. Ha, baca apa tu? Wow, cantiknya bang. Bang, cantiknya view. Wow, syoknya. Ibu. Ah. Anak tu gimana? Ibu, ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Dia yang makan nanti yang. Dia yang makan. Rangup, rangup dia makan. Sedap. Sedap. Di mana? Allah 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 Allah. Aku nak bagi lagi. Bagi je, bagi. Bagilah bagi. Satu, habis, pat. Yeay. Okey. Dua-dua berjaya tangkap ikan. Wah, tengok ikan. Jom kita kira ikan. Siapa paling banyak, dia menang. Jom kira abang punya dulu. Buka abang punya, tutup. Okey, jom kita kira. Ada berapa tu? Ada berapa? Kan? Tak nak. 6, 7. Tengok. Ada 7. Ah, ada 7 ekor. Betul. Ah. Betul ke ada 7 ekor? Okey. Adik pula ada berapa ekor? Adik punya tank sana habis kira. Adik ada 1 2 3 4 5. 5 ekor. Tapi adik ada anak ikan talapia. Wah, adik ada anak ikan talapia. Ha. Ah. Oh, dah besar boleh goreng ni. Okey, adik dapat. Mana apa tak goreng? Okey, tak ada. Okey. Maknanya abang paling banyak lah. Abang menang. Abang, abang, abang. Abang, abang menang. Eh, tengah ni apa cakap? Abang menang. Mana sini? Abang menang. Yeay. Tapi adik dapat ikan ni. Okay, adik jackpot sebab dapat anak talapia. Wah, dahsyat. Well, rezeki adik Allah bagi. Okay. Peace. Bye-bye. Ah, ini pokok kelapa.
pokok kelapa pandan. Ada yang ada buah tu. Nice. Di ladang dia. Jadi kita rasa kelapa pandan. Yes. Abang, buat apa tu? Rumah kampung. Tak ada atuk. Atuk kena balik kampung ah. Okey, ni nama dia Nang Cem, nangka cempedak. Nangka cempedak goreng. Oh, memang besar-besar biji ni. Wati makan. Wati makan kan? Okay, Nang Cem, Nang Cem. Nangka cempedak goreng. Oh, okey. Agak panjang eh. Terima kasih agak. Okey. Jom, jom. Okey. Okey, sekarang kita take 5 dekat macam rumah kampung dekat kawasan ni dia ada rumah kampung kan. And kita nak try kelapa pandan. Dah lama dah tak rasa kelapa pandan ni. Ini memang original pure kelapa pandan. Kita try lah. Memang padu kelapa pandan. Sebab tu nama dia kelapa pandan. Memang ada rasa dia macam dia rasa sepandan-pandan sikit kan. Kat sini sebiji RM3 je. Sebiji RM3 murah. Kalau kat luar pun kalau jumpa dapat kelapa sebiji pun sebiji RM5 kan. Kelapa mawar kan, biasa je. Ni kelapa pandan weh RM3. Dekat mana ya? Selangor Farm Valley. Yes. Datang sini bawa family semua. Ya. Ha, sorry. Selangor Fruit Valley. Memang datang bawa family. Memang baloi ya. Eh bang, sedap bang. Tengok bang kamera. Tengok good. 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 Kelapa pandan. Datang abang. Datang tau, datang. Alright. Kereta King atas tu, kereta King. Kereta King atas tu, kereta King. Ok, alhamdulillah. Kita dah sampai ke kereta. Dah habis dah. Tadi last memang dia hantar sampai ke parking. Aku salah kan. Okay, kita dah sampai dan kita nak baliklah pula. Lapor makan tengah hari. Okey tak bang? Makanlah kau kena sikap je dekat je. Dia nak makan kena dekat situ, dia nak IC lah. Lah. Adik okey tak adik? Adik okey tak? Mana adik? Adik okey tak? Adik best tak? Adik pun best. Okey. Memang all out semua. Dapat ikan. Ikan yang dia tangkap tadi. Apa dapat ikan? Terus benda aquarium. Nanti balik nanti jaga eh. Kesian kat baby. Kepenatan tidur. Baby tidur. Dia tidur lah. Kesian comel dia tidur. Okay. So itulah video daripada kami sekeluarga. Keluarga Chad Rosli and Dila Chadila. Okay, jangan lupa like, subscribe, comment. Kalau tak suka video ni, dislike. Kalau sekolah tak. Okay. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye bye.